Sejemput Yang Berhormat Tuan Ahmad Marzuk bin Syari. Baca dalam mak tunggu ya, Mat. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Tuan Yang Dipertua, soalan saya nombor 6. Ya, sila Mak Menteri. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan soalan Yang Berhormat Keluang bertarikh 1 Ogos 2017, Yang Berhormat Kepung bertarikh 8 Ogos 2017 dan Yang Berhormat Sepangga bertarikh 10 Ogos, kerana keempat-empat ahli Yang Berhormat membangkitkan isu yang sama, iaitu mengenai langkah-langkah keselamatan kebakaran. Saya nak ambil kesempatan ucapkan terima kasih kepada ahli Yang Berhormat yang begitu prihatin mengenai pencegahan kebakaran dalam negara kita. Tuan Yang Dipertua, bagi tempoh Januari hingga Disember 2016, jumlah premis dari berbagai kategori di Malaysia yang direkodkan adalah sebanyak 210,050. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia atau JBPM telah melakukan 16,240 pemeriksaan bagi tujuan menghapus kebakaran, menghapus bahaya kebakaran atau ringkasannya MBK, dan didapati 2,194 premis mempunyai risiko bahaya kebakaran. Berikutan itu, 9,699 notis menghapus bahaya kebakaran telah dikeluarkan. Dia berganda ini sebab Tuan Dipertua terdapat beberapa premis yang menerima lebih daripada satu notis. Mulai Januari hingga Mei 2017, sebanyak 6,862 pemeriksaan telah dijalankan dan sebanyak 847 premis mempunyai berbagai risiko bahaya kebakaran, menyebabkan 5,547 notis menghapus bahaya kebakaran telah dikeluarkan. Tuan Yang Dipertua, JBPM Negeri Kelantan telah membuat pemeriksaan keselamatan kebakaran ke atas 73 bangunan milik kerajaan di Negeri Kelantan. Daripada jumlah tersebut, 63 bangunan telah didapati mematuhi kehendak keselamatan kebakaran sepenuhnya, manakala 10 bangunan telah diberi notis, yang mana pada hari ini pemilik bangunan sedang dalam proses untuk memenuhi keperluan notis tersebut. Untuk maklumat Yang Berhormat, sebagai usaha kerajaan untuk menjamin keselamatan rakyat daripada risiko bahaya kebakaran, JBPM telah melaksanakan pemeriksaan mencegah bahaya kebakaran di premis-premis pada setiap tahun. Selain itu, semua premis yang hendak dibangunkan perlu mendapatkan pengesahan selamat diduduki daripada perakuan bomba, yang merupakan elemen penting yang sentiasa dikuatkuasakan oleh JBPM dalam memastikan keselamatan premis daripada risiko bahaya kebakaran, termasuklah di semua rumah apartmen bertingkat, flat-flat atau bangunan seumpamanya. Pematuhan terhadap elemen-elemen ini akan mampu mengekalkan kejadian-kejadian yang tidak diingini, seperti tragedi kebakaran yang telah berlaku di Hospital Sultanah Aminah. Selain itu, antara langkah yang telah diambil oleh KPKT adalah dengan mengadakan kempen keselamatan kebakaran kepada penghuni di Pangsapuri dan juga menubuhkan pasukan bomba komuniti untuk memberikan kesedaran dan pendidikan kepada masyarakat setempat mengenai langkah-langkah keselamatan daripada risiko bahaya kebakaran. Untuk maklumat Yang Berhormat, garis panduan keselamatan kebakaran telah ditetapkan dalam Undang-Undang Kecil Bangunan Seragam atau UKBS 1984, Pindaan 2012. Bahagian 7 dan 8 menerangkan secara khusus mengenai aspek keselamatan kebakaran melibatkan bidang kuasa JBPM. Justru, JBPM sentiasa melaksanakan penguatkuasaan bagi kedua-dua bahagian tersebut. Pembinaan bangunan di Malaysia tidak menggunakan bahan komposit organic renovation PE seperti yang digunakan pada bangunan
Grenfell Tower, London. Ini kerana mengikut UKBS 1984, bahan yang hendak digunakan sebagai saluran pada dinding luar mestilah terdiri daripada bahan kelas O, iaitu bahan yang tidak menyebabkan kemerabakan api. Dalam mesyuarat Majlis Negara bagi Kerajaan Tempatan atau MNKT bilangan 71 yang telah dipengerusikan oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri pada 10 Julai 2017 yang lalu, telah mengarahkan semua negeri hendaklah mewartakan UKBS 1984 pindaan 2012. Terima kasih. Yang Amat Baco. Terima kasih jawapan daripada Menteri yang menyeluruh saya kira, dan soalan tambahan saya pun sudah terjawab. Namun saya kemukakan soalan yang lain. Kalau kita melihat kepada apa nama garis panduan keselamatan fizikal KPKT, dinyatakan secara detail bagaimana cara dan pengurusan kebakaran ini. Soalan saya ialah sejauh mana kepatuhan terhadap SOP yang begini lengkap dan kesedaran daripada rakyat dan juga orang awam terhadap SOP yang begini, kerana apabila tibanya musim ataupun berlakunya sebarang disasters, dia akan menyebabkan orang tak tahu nak buat apa. Jadi pada saya, prosedur yang begini lengkap ini perlu juga untuk dimasukkan sebagai sebahagian bahan kempen untuk menyedarkan orang awam dan juga rakyat. Sekian. Terima kasih Yang Berhormat. Kita amat memahami masalah yang kita hadapi kadang-kadang kebakaran ini tanpa kita duga. Kerana itulah pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat kita menekankan kepada dua lah SOP ini. Yang pertama ialah pemeriksaan. Kita mengadakan setiap tahun pemeriksaan seperti yang saya nyatakan. Dan kalau kita dapati ada mana-mana bangunan yang kita beri notis dan masih tidak lagi memenuhi arahan kita, maka kita akan membuat penawaran. Dan penawaran ini pun kita telah buat. Sebagai contoh, pada tahun 2016, 235 kes telah pun disabitkan oleh mahkamah dan dendanya ialah RM479,260 kepada premis yang tidak mematuhi arahan kita. Yang kedua, kita juga membuat dasar bahawa setiap tahun, sekurang-kurangnya setahun sekali, bangunan-bangunan khususnya bangunan-bangunan kerajaan naklah mengadakan latihan-latihan kebakaran. Kerana kita tahu dalam kebakaran ini yang penting ialah bagaimana kita nak mencegah kebakaran daripada merebak. Jadi latihan-latihan ini amat penting. Saya ambil satu contoh yang baru-baru ini berlaku di Hospital Tanjung Karang. Apabila punca api mula nak merebak, kaki tangan Hospital Tanjung Karang dengan pantas mengambil tindakan-tindakan segera, maka kebakaran ini telah dapat kita atasi. Dan kalau mengikut laporan bomba, kalau tindakan itu lambat diambil oleh kaki tangan Hospital Tanjung Karang, maka dia boleh menyebabkan habis satu bangunan terbakar. Ini sebagai contoh bahawa latihan-latihan ini amat penting untuk kita mengambil mengatasi pencegahan daripada berlakunya kebakaran. Terima kasih. Yang Amat Sibuti.